hari ni Cik Pika bukan nak buat live macam biasa, tapi Cik Pika nak tunjuk satu meja jati unik, iaitu meja jati Magica. Okey, kalau akan tengok sekarang, inilah meja ataupun bangku jati yang boleh duduk 3 orang. Tapi dengan hanya 2 langkah, akak boleh tukarkan meja yang boleh duduk 3 orang ni jadi 6 orang berserta dengan meja. Akak nak tahu macam mana? Jom! Okey, nak tahu 2 langkah mudah macam mana jadikan bangku ni jadi meja nanti akak dekat rumah, macam mana caranya kan? Okey, jom Cik Pika tunjuk stepnya. First, akak hanya perlu angkat sahaja dan kemudian tarikkan dia ke macam ni. Okey kan, dah siap? Senang je kan? Ha, nampak kan macam mana meja Magica ni sangat mudah dan senang, okey? Kalau akak nak pakai dekat dalam rumah boleh, luar rumah pun boleh. Kalau dalam rumah, kalau ruang akak itu terlepas, nak jadikan meja makan pun boleh. Kalau tapi kita rekomendkan meja letak dekat luar rumah. Sebab kalau dekat luar rumah, akak pagi tu akak boleh duduk untuk dekat kasut, untuk bekerja. Tapi kalau petang-petang, akak boleh jadikan dia jadi meja dan akak boleh bersantai bersama keluarga sambil layan-layan. Angin-angin sebut-sebut bahasa, boleh pisang, makan kopi, mesti. Kan? Okey, dah nampak kan macam mana best dan senangnya meja Magica ni? Okey, sekarang kita nak tawarkan meja Magica ni dengan 2 ukuran saiz, iaitu meja Magica Premium dan juga meja Magica biasa. Okey, kita ada 2 ukuran tau. Meja Magica Premium dengan harga yang kami tawarkan ialah RM999 dan untuk meja Magica biasa ialah RM899 sahaja. Okey? Kita ulang untuk meja Magica Premium untuk akak yang berbadan besar sikit ke atau badan besar sikit boleh ambillah dengan harga RM999 dan untuk meja biasa yang kita duduk ni harganya kita tawarkan RM899 sahaja. Dan bersempena untuk kita launching meja Magica ni, Cik Pika nak tawarkan berapa Cik Pika ni? Hanya 50 pembeli terawal sahaja yang akan dapat harga special ini. Yes, dengan harganya iaitu RM578 sahaja. Ingat, Cik Nurin kata tadi 50 orang terawal sahaja selepas kita launching meja Magica ini. Okay? So, kita jumpa lagi kalau nak tahu macam mana cara pembelian.